Kerajaan Melaka merangka pelan kontingensi bagi memastikan sumber air mentah mencukupi untuk keperluan asas pengguna di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Dr. Sulaiman Man Ali berkata, pelan itu meliputi pengepaman air dari kolam-kolam alternatif bagi jangka masa pendek, projek jangka masa sederhana bagi mendalamkan empangan dan kolam-kolam takungan sedia ada. Menurutnya, projek jangka masa panjang seperti pembinaan takungan air pinggiran sungai TAPS sedang dan telah dilaksanakan seperti diumumkan dalam pembentangan belanjawan 2021 Negeri Melaka. Ia termasuk projek-projek yang dibincangkan iaitu kajian pembinaan coastal reservoir dan kajian interbasin water transfer yang kemungkinan telah dijalankan selama 6 bulan bermula 11 Julai 2020 bagi mengkaji pembinaan empangan pantai coastal reservoir di lembangan sungai-sungai negeri Melaka serta interbasin water transfer dari mana-mana tadahan air untuk dialirkan ke empangan sedia ada. Jelas Ketua Menteri, pelan itu diputuskan dalam Majlis Mesyuarat JK Teknikal Bilangan 4 bahagian pembentangan draft laporan akhir dan stakeholder engagement bagi kajian kemungkinan bagi interbasin transfer di empangan negeri Melaka dan kajian kemungkinan pembinaan takungan pesisir pantai coastal reservoir di lembangan sungai-sungai negeri Melaka. Hadir sama dalam mesyuarat yang diadakan di Kuala Lumpur itu, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Dr. Hasim Hassan, Ketua-Ketua Jabatan, Agensi Kerajaan Negeri dan Persekutuan. Tambahnya, kajian itu dijalankan bagi menilai kebolehupayaan pembinaan empangan pantai dan penyaluran air sebagai salah satu sumber air baharu Melaka. Berkait itu, kemampuan sumber air di 6 lembangan sungai utama di Melaka telah dianalisa dengan kaedah penilaian imbangan air atau water balance dan hasilnya telah diperincikan di dalam laporan kajian itu. 6 lembangan sungai tersebut adalah lembangan Sungai Linggi, lembangan Sungai Baru, lembangan Sungai Melaka, lembangan Sungai Duyung, lembangan Sungai Merlimau serta lembangan Sungai Kesang. Untuk rekod, pada awal tahun 2020, Melaka menghadapi krisis air sehingga terpaksa melaksanakan bekalan air berjadual BAB pada 29 Januari 2020 sehingga 31 Mac 2020 melibatkan sejumlah 735,221 orang isi rumah bersamaan 83.81% penduduk negeri Melaka.